API economy and big data technologies targeted for service providers, enterprises, government, and small and medium businesses. Prior to his current ambition in Cloud Connects Indian Berhad and Innovates Indian Berhad, he has been in the IT industry for more than 25 years. Dear viewers, for your information, they also carry my digital MSP appointed by the Malaysian government. They are also known as the cloud broker. We have heard about house broker, share brokers, but this is first time, frankly, I'm hearing about the term cloud broker. Maybe in the session, Encik Anafia Hassan would explain more about the term of cloud broker. Back to you, Encik Anafia. Without further ado, you may start the session now. Thank you. Thank you, Tuan MC. Okay, boleh nampak ke saya punya slide ni? Boleh, boleh nampak, boleh nampak. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, masih pagi lagi kepada semua yang hadir, terutama sekali kepada semua PTM lah yang hadir. Pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada tim berjasa yang setiap tahun, setiap kali AGM akan menjemput kami, dan insyaAllah lah kita dah sepanjang 5 AGM berjasa kita dah contribute kat berjasa, dan saya mengambil peluang ni nak mengucapkan ribuan tahniah kudus kepada semua ahli jawatan kuasa berjasa yang menjayakan sesi-sesi daripada hari Isnin. Sangat-sangat hebat. Saya rasa memang ni salah satu sesi yang berjasa buat yang canggih lah, sebab semua online kan. Okey, saya teruskan. Nama saya Hanafia. Seperti Tuan MC maklumkan tadi, saya Managing Director kepada Cloud Connects Yang Berhad dan juga Innovate Yang Berhad. So hari ni kita nak cerita sikit pasal pengurusan multi cloud lah. Okey. Tuan MC pun ada maklumkan tadi, kita 19 Februari yang kerajaan. So dalam pengumuman tu dimaklumkan ada 4 cloud service provider, dia panggil CSP, AWS, Azure, Microsoft dan juga TM, Cloud Alpha lah. Dan dia juga masa tu umumkan ada 3 managed service provider, salah satunya kamilah, Cloud Connect. Dan dalam kontrak yang kami dapat tu, dimaklumkan yang kami kena bekerjasama dengan TM Cloud Alpha lah. Jadi dalam dia punya kontrak pun, segala perolehannya semua akan melalui MSP. Jadi kepada mana-mana agensi yang nak guna TM Cloud Alpha tu, akan melalui kami lah, akan berhubung dengan kami lah. Okay. Itu pengumuman yang pertama. Dan saya teruskan, Cloud Connect ni is a software engineering company. Tadi tu MC maklumkan cloud broker company. So kita masa kita establish tahun 2009 ni, masa tu semua baru start nak buat cloud lah, baru tanya nak cloud macam mana. Tapi masa tu kita ada vision dengan partner saya Encik Rosli, kita ada vision untuk connectkan semua cloud ni. Lama juga tunggu, 10 tahun lepas tu lah, 11 tahun lepas tu baru dapat connectkan cloud ni. Okay, maksudnya industri kita tak ready, the environment tak ready, baru sekarang lah. I think this is the best time yang betul-betul kita boleh connectkan all this cloud. Jadi kita memang fokus buat software. Kita memang nama pun Cloud Connect, daripada nama pun tuan-puan tahu, kita bukan baru, bukan company baru establish. Kita dah establish since 2009. Memang all this while kita memang unifikan cloud.
kita pun buat big data. Kita memang diberi kelebihan untuk buat service provisioning orchestration, API management dan AI lah. Okay. So pada hari Isnin, I think sesi pertama tu yang diberi oleh Encik Hafiz daripada AWS, Encik Hafiz ada juga maklumkan kelebihan-kelebihan cloud lah. Jadi kami sebagai MSP kepada cloud Alpha atau TM CSP. Jadi kelebihan yang ada dekat cloud Alpha ni, kalau tuan-puan boleh lihat kat skrin ni, pertama dia boleh memacu inovasi lah. Jadi selalunya cloud ni, kebanyakan orang ingat kita boleh tahu server je lah. Tapi sebenarnya yang drive cloud ni is mainly betul lah AI, IoT, big data, blockchain. These are the teknologi-teknologi ataupun inisiatif yang dibuat yang betul-betul memerlukan cloud. Because selalunya nak buat benda ni kita memerlukan teknologi ataupun servis yang cepat dan mudah lah. Okay. Untuk Cloud Alpha juga, kita memang salah satu kelebihan dia, kita ada, memang kita guaranteed security lah. So Cloud Alpha ni memang tahap keselamatan dia tu memang the best in the class. Jadi kita memang mematuhi PCI DSS dan juga ISO 27001 lah. Dan ini memang I think tuan-puan pun dah biasa dengan Telecom MyGovNet. Jadi ini sebenarnya keselamatan ni memang yang terbaik lah. Okay. Meningkatkan pematuhan, yang ini memang requirement daripada kerajaan Malaysia. Salah satunya Cloud Alpha ni powered by kita panggil twin core DC lah, yang ada, yang Telekom Malaysia dah buat pelaburan yang banyak untuk bina data center yang twin core ni yang sangat-sangat hebat. So dan memang kita pun mematuhi pematuhan seperti RMIT. Jadi sesiapa yang pernah involved dengan projek-projek dengan FSI atau apa, financial institution, bank ke, bank negara ke, salah satu pematuhan yang kita kena ikut adalah RMIT lah, dan juga PHFSA. Okay. Yang seterusnya, memastikan ketersediaan. Yang ini pun penting sebab yang ini kita nak make sure, kita nak jamin availability lah of the service. Ini sangat penting. So apart from kita ada 24/7, kita pun ada infrastructure dan menggunakan tier 3 lah. Kalau saya dimaklumkan, pusat data ataupun twin core data center untuk Cloud Alpha ni, dia tier 4 ready. Dia tak ada tier 4 lagi, tapi dia tier 4 ready. So, kalau dah ada another grid tu, insyaAllah lah kita dah ready untuk tier 4 lah. So migrasi dengan keyakinan ni penting sebab pengalaman pihak kami Cloud Connect dan juga Telecom, kita dah impor banyak, terlibat dengan banyak projek-projek kerajaan nak buat migrasi. Kita punya perkhidmatan lah, professional services dengan managed services tu memang tak boleh disangka lagi lah. Kita memang dah ada expose dengan kerajaan. Okay. Yang seterusnya, mengawal kos. So kos ni penting sebab selalunya bila buat cloud ni, nanti saya akan explain seterusnya, salah satu kekangan, masalah yang kita akan hadapi nanti nak kawal kos. Sebab cloud ni dia susah sikit nak kawal kos. Nanti saya akan ceritakan seterusnya later macam mana kaedah, cara dan juga solution dia lah, penyelesaian dia. Dan yang terakhir sekali, seamless experience lah, pengalaman yang lancar. Ini pun penting sebab pengalaman kami bila buat bersama dengan Telecom a few project kerajaan tu, kita dah ambil maklum apalah, apa yang diperlukan lah untuk membuat mana-mana projek dengan kerajaan. Okay. So yang ini research yang terbaru lah daripada IDC pasal multi cloud ni. 2021 ni expected to be year of multi cloud. Ini IDC lah. Selalunya bila research international research ni dia come up dengan dia punya research finding ni, selalu setahun atau dua tahun kemudian akan datang ke negara kita lah. So dia cakap 21, mungkin 22, 23 ni will be year of multi cloud for Malaysia lah. Okay.
By 2022, 75% daripada enterprise atau government akan guna cloud infrastructure dan menggunakan, will adopt lah multi-cloud strategy. Okay. Dah tak ada satu, pakai satu cloud je. Memang nanti saya terangkan lah pengalaman kami, sangat-sangat banyak cloud kena pakai because tiap-tiap cloud tu ada kelebihan dan kekurangan dia lah. Okay. Ini by Gartner lah. So apa itu multi-cloud? Tuan-tuan mungkin dah ambil maklum, multi-cloud ni cloud yang pelbagai. Ada public cloud, private cloud, hybrid cloud dan juga edge cloud lah. Ini semua term-term yang mungkin tuan-tuan pun dah familiar. And then dia pun ni sebenarnya tiap-tiap cloud ni walaupun dia multi-cloud, it run by its own lah. Dia jalan sendiri, is separate from each other. Dia run their own workload. Maksudnya sistem tu semua dia manage sendiri, data center dia manage sendiri semualah. Itu bezanya, walaupun ada banyak cloud tapi each of them run their own independently. Lepas tu combine on-premise operation, ini yang salah satu features yang penting dalam multi cloud lah. Apart from kita manage cloud, kita boleh combine on-premise punya operation. Nanti saya akan terangkan detail lah seterusnya. So kelebihan multi cloud ni, ini yang pertama tu, ini yang paling penting sekali lah. Sebenarnya multi cloud ni one of the main reason dia come up dengan multi cloud punya strategi ni untuk menghindarkan daripada vendor atau provider, cloud provider lock in lah. Maksudnya tak perlu tuan puan terikat kepada satu cloud provider saja. So jadi kita boleh gunakan banyak cloud lah. Okay. So dan daripada situ, each of cloud provider macam saya maklumkan tadi, dia ada kelebihan dia. So kita boleh pilih cloud service mana yang terbaik. Okay. So nanti daripada saya terangkan tadi, kalau kita nampak daripada banyak-banyak cloud tu, since Telecom Cloud Alpha tu dah memang ada kat negara kita, kelebihan dia sangat-sangat banyak lah. Okay. Yang seterusnya, cost optimized services. So daripada multi cloud, banyak yang cloud ni, one of the thing yang kelebihan, kita boleh optimizekan services lah. Okay. Yang seterusnya, geography and proximity, ini penting sebab selalunya banyak agensi ataupun requirement yang memerlukan data tu in the country. So this by means of proximity lah. So mesti nak dekat dengan pengguna customer lah. Okay. Business continuity and redundancy. So multi cloud ni penting sebab kita boleh gunakan dia sebagai another redundant of kita punya implementation. Itulah apa yang kita buat sebelum kita kat cloud tu. Kalau kita tengok cloud satu, kita boleh redundantkan kita punya environment tu dekat cloud provider yang kedua lah. So itu yang maknanya business continuity dengan redundancy. Yang terakhir sekali, overcoming data gravity. So isu data gravity ni selalu bila kita buat implementation dia gravity kan dia tarik semua kan. So maksudnya bila kita implement, so data tu tak boleh keluar daripada application, mesti nak rapat kan. Tapi dengan multi cloud ni, dengan teknologi yang ada sekarang ni, kita boleh address isu tu. Sebab most of the time pengalaman kami bila kita buat semua sekali kat satu tempat, ada isu later in the course, connectivity lah, macam-macam isu lah. So dia boleh overcome, maksudnya data tu kita boleh splitkan kepada multi cloud lah dengan teknologi-teknologi yang ada. Okay. Tadi kelebihan, memang kalau ada kelebihan mesti ada masalah dengan kekangan dia lah. So yang paling saat problem nombor satu ini pengalaman kami, yang kami sendiri dah hadapi bertahun-tahun bila kita guna cloud. Cloud Connect memang kena guna cloud sebab nama pun company Cloud Connect kan. Jadi paling masalah yang paling besar kami hadapi nak menguruskan cost lah. Cost tu memang masa awal-awal tu kalau tuan tak menguruskan dia dengan betul, tuan akan end up keluarkan duit dengan banyak lah nak manage cloud ni. So bila multi cloud lagi lah, macam mana ada 4 provider cloud atau 3 cloud provider, macam mana tuan nak menguruskan cost dia lah. Okay. So yang kedua ni hidden egress charges lah. Yang ini pengalaman kami yang pahit lah sebenarnya egress ni. Bila kita buat salah a few project kami buat big data, egress ni maksudnya selalu kita upload data tu panggil egress. Bila upload selalunya tak ada cost. Dan kita buat sistem, kita data kita ke cloud. Kan kita buat
lift and shift ke, migration ke to the cloud, tu tak ada charges. Tapi bila data tu keluar atau kita synchronize balik dengan on-premise ke atau cloud lain ke atau apa-apa sistem, itu saya rasa semua sekali cloud akan charge egress dia. Ini memang hidden, sangat-sangat dia orang tak tunjuk, tak beritahu. Dia akan beritahu on the surface, tapi bila tuan-puan end of the month 2-3 bulan baru tuan dapat tahu. Bila ada pattern 6 bulan lepas tu, data banyak dan tuan-puan akan dapat tahu yang tuan-puan kena bayar banyak-banyak kos kepada egress ni. So ini saya kena beritahu awal-awal. Jadi siapa yang nak buat cloud tu, nak kat mana-mana cloud provider, tanya dia pasal egress charges ni. Okay, saya ada satu slide khas nanti selepas ni. So the development cost of replatforming application nombor dekat ni ada masalah lah. Maksudnya bila kita nak move to the cloud, ada macam-macam cara lah. Yang paling senang lift and shift, apa yang ada kita angkatkan dia kepada kat cloud lah. Tapi the best approach nak minimiskan cost, nak optimiskan the resources, computing power semua tu, the best is kita replatform application tu lah. So kalau dulu kita pakai teknologi lain, kita kena redevelop maybe some part of that application tu untuk kita boleh move to the cloud. Okay, tu masalah. Tapi bila kita, kelebihan dia pula, bila kita berjaya replatform ni, memang kita punya application tu akan jadi optimized dan costnya sangat-sangat akan kurang. Okay, seterusnya pengalaman, lack of experience dengan proses nak running multiple cloud ni. So kalau tuan-puan tahu nak run multiple cloud ni, semua cloud ada macam-macam teknologi dan macam-macam interface. Nanti saya tunjukkan lah, saya tunjuk demo tiap-tiap cloud ni interface. Jadi kalau tuan-puan nak run multi cloud ni, memang ada kekangan yang besar lah. Nak kena belajar semua nak gunakan tu. Jadi pengalaman kami masa dulu membuat projek bertahun-tahun dengan Telekom, tuan-tuan pun masa ingat MyGovUC 1.0 dulu. Pengalaman kami bila buat aplikasi dengan kerajaan ni, tukar button ni dekat belah kanan jadi belah kiri pun kena retrain. So just imagine kalau tuan-puan nak run manage cloud yang semua berbeza-beza. Okay, nanti saya tunjukkan dan demo di sikit nanti. Multi cloud ni memang susah, macam saya maklumkan tadi. Often organisasi don't have that expertise lah. Memang ini bukan dekat kerajaan je, syarikat swasta dan industri pun ada masalah macam mana dengan expertise lah. Yang ada real expertise, most of the time selalunya kita akan train team kita masa nak buat tu, baru kita buat lah dan kita belajar. Okay, managing complexity, utilizing diverse function ni, ini yang penting juga. Kan ada macam-macam features, function semua kat cloud tu. Jadi nak manage dia punya complex, nak you need utilizekan all these different function and features yang kat dalam cloud tu, menjadi masalah lah. Tapi macam itulah. Jadi tugas MSP macam kami ni memang salah satu yang diberi mandat oleh kerajaan untuk menjadi konsultan lah. Jadi dengan pengalaman yang kami ada tu, kami boleh bantulah macam mana nak mengurangkan complexity tu dan juga membantu tuan-puan di agensi. Okay, huge competitive, ini integrate lah. Ini of course bila kita ada banyak cloud tu, nak integrate tu satu masalah yang besar. Okay, yang seterusnya saya nak tunjuk pasal data egress. So data egress fee ni nak kena saya beritahu makluman, ni sangat-sangat penting, semua orang kena tahu. Data egress ni dia punya fee dia one of the biggest cloud hidden cost lah. Memang hurting enterprise. Kami yang small company ni, Cloud Connect ni pun memang pahit lah pengalaman kami dengan egress ni. Okay, dia punya charge tu lebih besar harga dia yang kami pernah hadapi daripada harga compute power tu. Okay, alright. So kalau tuan nampak tu, dia kecil sikit. Sebenarnya saya copy and paste daripada internet, ada orang buat research baru-barunya bulan lepas. So ni mungkin berbeza sikit harga dia, tapi ni yang bulan lepas lah. Tuan-puan nampak AWS punya ingress semua percuma, AWS, Azure dan Google. Tapi egress ada charges. Okay, nampak tak banyak kan, 1 gig ke 10 terabyte 9 sen, all those in price lah. Tapi sebenarnya bila tuan-puan dah buat big data ke data synchronization ke data
redundancy ke apa, yang ini akan really hurt your budget lah. Okay. Tetapi dalam banyak-banyak ni, ada satu saja cloud provider kat dalam Malaysia ni yang diberi mandat, cloud service provider, yang egress dia percuma, iaitu Cloud Alpha lah, Telekom. Jadi kalau tuan-puan tak nak kena hidden cost tu, bolehlah subscribe ke Cloud Alpha, memang free egress dia. Okay. So yang ini kalau ada pertanyaan nanti boleh tanya ataupun boleh jumpa di arena, tim saya akan tunggulah di arena Cloud Connect. Okay. So multi cloud environment ni ada macam-macam cloud. Jadi ini saya tunjuk ni apa yang kami buat sekarang ni sebagai satu company. Memang kita orang subscribe ke Google lah, Cloud Alpha, AWS, DigitalOcean, Azure kan, AliCloud. Kenapa berbeza-beza bergantung kepada macam saya cakap function dan kelebihan masing-masing. Each of them ada kelebihan dia sendiri dan selalunya pada kami kelebihan tu cost lah. Kadang-kadang AliCloud buat promotion, kadang-kadang DigitalOcean buat promotion, jadi kita boleh tukar-tukar cloud. Jadi kita end up banyak cloud dan some of customer kita, ada customer kita yang memang dia cakap okay, cloud dia untuk implementation ni dia, kita kena buat kat AliCloud, kita kena buat dekat Azure, kita kena buat dekat AWS. Jadi dengan kita punya customer tu, jadi kita ada banyak multi cloud environment lah. Jadi bukan itu saja, dekat on-premise pun tuan-puan pun mesti ada environment tuan-puan sendiri. Kan kita selalunya ada Hyper-V, ada VMware, ada KVM dan mungkin banyak agensi yang modern-modern. Saya dapat tahu ada few agensi yang modern-modern, dia pakai Docker, dia pakai container kan, dan lain-lain teknologi lah. Jadi bukan saja multi-cloud, tuan-puan pun juga ada juga cloud yang dekat dalam data center ataupun di office tuan-puan lah. Tapi tuan-puan pun nak tahu juga apa yang compute power dalam tu, macam mana nak manage. Selalunya kita manage, kalau Hyper-V kita pakai Hyper-V console lah, kalau VMware kita pakai VCloud Director ke ataupun VMware punya tools lah ataupun apa-apa tools yang kita ada. Jadi ini semua salah satu kita punya masalah dengan kita punya challenges lah, kekangan yang kita ada sekarang. Okay. So bukan saja tu, kita tunjuk, lepas ni saya akan tunjuk tiap-tiap konsol yang ada di tiap-tiap cloud provider ni. Macam ni AWS, saya akan pergi lepas ni. Yang ini konsol untuk Azure. Okay. Yang ini konsol untuk Google. Okay. Yang ini konsol untuk Alpha Cloud, TM. Okay. Yang ini konsol untuk on-premise kami dekat office ni. So apa yang saya nak tunjuk ni, ini semua real yang kami punya subscription lah dan macam mana kami manage benda ni semua. Okay. Bagi saya tunjukkan real yang boleh nampak screen ya. Okay, yang pertama AWS, tuan-tuan boleh nampak screen kan. So yang ini AWS punya console. Saya pun tak pandai sangat tapi saya boleh agak lah. So EC2 ni, mungkin siapa tak tahu EC2, saya tahu ini saya punya resources. Okay, dekat apa semua, so saya boleh tengok instance saya. Okay, ni tak ada launch instance. So tuan-tuan nampak tak, ini mungkin training nak pergi ni 2-3 hari atau seminggu ni nak fahamkan macam mana nak guna, macam mana nak add semua kan. Okay, mari kita kita pergi ke yang seterusnya, Azure pula. So ni Azure, ni memang saya punya pun, account pun saya punya account. So tuan-tuan nampak lah Azure punya dashboard macam ni pula, console dia. So nak pergi detail boleh tekan dan tuan-tuan boleh tengok lah detail tu apa. Okay, nak tengok kita punya services yang lain, yang ini connected services, baru-baru ni saya buat AI. So these are the things yang nak kena belajar, ada macam-macam benda kat sini yang kena tahu. Okay, ini Azure. Seterusnya kita tengok Google pula. Okay, ni Google kan sudah beza pula, dan ni dah tiga benda dah kita kena belajar. So yang ini kita ada 16 compute, kita boleh nampak instant kita. Okay, yang ni bagi dia load. Okay, tuan-tuan nampak ni semua server-server dengan IP address semua. So dan macam-macam lagi lah dekat sini yang kita tahu orang belah kiri ni lah semua. So saya tak tahu sama ada tuan-tuan pernah
access atau subscribe mana-mana cloud provider. Kalau pernah tu mungkin satu, tapi kalau tuan puan ada dua tiga, sebab benda ni akan berlaku dan saya rasa semua agensi dia akan ada multi cloud, sebab mungkin satu projek tu dia pakai cloud lain, projek lain ataupun implementation lain dia pakai cloud lain, dan dia boleh combine pula 2 3 cloud ni jadi satu projek, benda macam itulah. Itu akan datang, akan berlaku, dan sebab itulah kita kena ada multi cloud ni. So yang terakhir sekali apa dashboard lah untuk TM Alpha Cloud. Okey, yang ini dia punya Alpha Cloud nampak clean sikit lah. Okey. Lepas tu kita boleh nampak semua sekali services yang kita ada lah. Compute kita punya instant. So ni memang live yang kami tengah buat sekarang ni. Okey, ini pun ada madi kita portal lah apa semua. Okey. Dan bukan tu saja, kami pun ada small data center. Dekat office kami ada server, ada banyak server. Jadi kita cloudkan server tu pakai teknologi kami. Nanti saya terangkan lah teknologi apa yang kami pakai. Yang kita buat sendiri. So, sorry. So, saya kena join sekejap. Ini macam mana saya nak access saya punya server kat belakang office tu. Kat dalam saya punya server room. So, yang ni pun lagi lain lah. Sebab tadi tu nampak, kita nampak apa, dia punya interface tu pakai web lah. Yang ini kita pakai tools lah. So, ini pun nampak dia akan mengambil masa nak access because dia pakai VPN lah, all those thing lah. So, tunggu lama sangat ni. Okay, baru kita dapat. Okay, so ni server-server saya pakai KVM dekat office belakang lah, dekat server room kami kat belakang tu. Ni salah satu lah, kita ada banyak physical server ni. Dalam satu physical server tu ada banyak VM lah. Tuan-puan biasa dengan VM ni. So, mungkin tuan-puan guna Hyper-V console ataupun VMware punya vCloud Director, lebih kurang sama lah. Okay. So ini semua tuan pun nampak saya tunjukkan dalam 5 console yang tuan pun kena belajar. Okay. Ini yang masalah besar, sebab itulah bila pengalaman kami macam mana nak manage ni, tiap-tiap tu kena ada orang yang tahu, kena pergi training lah, all those things. That's why kalau ikutkan, kita pun buatkan satu teknologi kita, daripada pengalaman kami yang ada masalah semua macam nak manage, nak tahu cost lah, egress lah, semua tu, kami buat satu produk, nama dia UCMP lah, Universal Cloud Management Platform. So tadi multi-cloud maksudnya nak a multi-cloud management platform lah. So, what is UCMP dan kenapa dia penting untuk kita dan terutama sekali PTM semualah yang akan menguruskan cloud-cloud di agensi masing-masing. Okay. So UCMP ni multi-cloud management platform. Okay. Ada banyak multi-cloud management platform dekat luar sana. Ada yang baru, ada yang besar semua. Kami tak pernah jumpa lagi yang sesuai dengan kami lah. Apa yang kami hadapi. Dan bila kami, pengalaman kami tu, kami rasa semua agensi atau company mungkin akan hadapi masalah dan pengalaman yang sama. Okay. Jadi sebab tu kita tak jumpa cari, kita buat sendiri. So daripada base teknologi yang kita buat sebelum ni, so multi-cloud platform ni support computing platform semua. Kita boleh support public cloud, private cloud, edge cloud, hypervisor, container, even bare metal dekat office tuan puan kat belakang tu ada server. Tuan puan nak cloudkan dia pun, untuk kita manage pun, teknologi kami, produk kami ni boleh buat. Okay. Nanti saya tunjuk demo kejap lagi. Unified, maksudnya unified interface. Tadi kan kita ada macam-macam interface. So yang ini kita boleh unifikan dia punya operation. Satu kan tadi kita boleh create instant, kita boleh create storage, kita boleh create network. So tiap-tiap satu cloud provider tu tuan-tuan kena belajar. Okay. Jadi apa yang kami buat, tak payah belajar semua tu. Semua cloud provider tu tak payah belajar, guna kami punya produk dan tuan-tuan dengan satu interface saja tuan-tuan boleh buat semualah. Okay. Dan single UI, instead of tadi belajar 4-5 user interface yang ada yang kompleks, ada yang senang, ada yang bila tuan-tuan masuk pun boleh sesat dalam dia punya konsol tu kan. So, kita buat jadi satu single UI. Tak payah belajar yang lain tu, pakai satu je.
sebab pengalaman kami bila macam tu saya maklumkan lah, dekat bila buat projek sebelum dengan pihak mampu dan kerajaan dengan telekom, bila buat interface ni sangat-sangat sensitif, sebab kalau kita tukar something kita kena retrain. Macam projek pengalaman buat MyGovPC 1.0 dulu, kita kena train berpuluh-puluh ribu pengguna pentadbir, beribu-ribu pentadbir UC dekat satu Malaysia. Kena buat lah, kalau ada pertukaran dah kena buat lagi training kan. So itu memang masalah yang besar. Tuan-puan bayangkanlah ada 5 interface yang tuan-puan kena belajar. Lagilah susah. Lepas tu by the time tuan-puan naik pangkat, naik grade, tukar agensi orang lain pula tu, lepas tu nak kena sambung balik, nak kena belajar balik. Okay? So itu semua satu benda yang tu lah salah satu masalah tadi tu, dia punya learning and knowledge lah. Okay? Yang ketiga, yang keempatnya multi-tenant. So masuk multi-tenant ni, contohnya agensi tuan-puan, kementerian lah, dalam kementerian ada 5 agensi, okay, atau 6 dan banyak agensi. Jadi daripada kementerian tu, tuan-puan boleh buat multi-tenant, tuan-puan boleh monitor, manage semua agensi, boleh nampak semua kos semua server dia. Dan daripada agensi tu pun mungkin dia ada, di agensi tu ada negeri, ada daerah, ada kawasan. Each of that maybe ada different club yang dia manage sendiri atau projek yang individu, dan tu boleh buat manage the whole multi-tenant lah. Tu kita punya produk kita, address benda tu lah. So nanti saya akan terangkan, tunjuk demo lah macam mana kita manage benda tu. Dan yang ketiga ni RBAC lah, role based access control ni sangat-sangat penting. Pengalaman bila buat dengan kerajaan ni, projek ni terlalu banyak, PTM ni banyak jawatan dia, banyak. Ada yang PTM tu dia boleh reset password je, ada yang PTM role dia boleh buat ini je. Jadi dia punya, kalau dalam ni dia panggil granularity punya level tu unlimited. Jadi kita, pengalaman yang buat sebelum ni dengan projek dengan kerajaan sebelum ni, kita buat sama macam apa yang pihak kerajaan Malaysia dan agensi dan kementerian perlukan. Jadi maksudnya nak create ada satu user tu, dia boleh view saja, dia boleh reset password saja, yang ini boleh stop instant saja pun kita boleh buat. Kita boleh buat lah. Okay. Yang seterusnya hierarchy model lah. Ini sangat penting. Maksudnya kita boleh nampak konsep tu hierarchy lah, daripada siapa owner dia dan siapa agensi-agensi, contohnya kementerian, lepas tu agensi dia, kita akan nampak the whole hierarchy, siapa own what, siapa yang guna apa, siapa yang paling banyak pakai kos kat cloud ni, semua kita boleh nampak. Okay? Yang seterusnya seamless. Maksud seamless ni macam tu lah, pengalaman ni nak buat tu, kita ada provide juga telemetry dan observability untuk semua sekali platform. Maksudnya kita akan integrate guna API dengan nak monitor, nak log, nak audit semua sekali pada mana-mana provider ni, kita akan dapat data tu dan kita akan buat the reporting lah dengan audit dengan logging. Okay? Yang terakhir sekali, dual language. So ada bahasa Melayu dengan English yang kita ada sekarang ni lah. So dia bukan website yang pakai I118 punya standard, yang dia masuk, tuan-tuan masuk selalunya tekan satu button automatic dia translate, tak boleh. Sebab cloud ni kalau kita translate macam tu semua orang tak faham bahasa Melayu dia punya makna kan. Jadi kita kena buat balik. Jadi memang UCMP kita tu dah memang purposely built untuk kerajaan Malaysia, dan memang untuk dah ada bahasa Melayu lah dan senang faham. Okay. Dan terakhir sekali, supported platform yang kita ada, tuan-tuan boleh nampak kan, cloud, di semua cloud yang kita ada, dan yang kat bawah tu sebenarnya semua yang on-premise lah. Jadi macam saya maklumkan tadi, kita bukan saja boleh manage public cloud, hybrid cloud, edge cloud, kita pun boleh manage hypervisor dan juga bare metal dan juga docker container semualah. Okay. So itu slide saya yang terakhir. Saya akan teruskan dengan demo sebab saya ada dalam 7 minit lagi, tak silap saya. Okay. So kita pergi ke UCMP. Ini tuan-puan, ini kami punya TM1 Cloud Alpha punya. So jadi tuan-puan nampak kita dah bahasa Melayukan dia. So let's try this. Kita tengok. So ni yang terbaru, jadi tuan-puan boleh nampak siapa cloud provider kita. Hypervisor maksudnya dekat data center kita lah, kat belakang office ni. DO, Digital Ocean, Azure, AWS lah. Ini semua
apa pemegang-pemegang kita ada, dan hypervisor ni pun termasuk juga dengan Alpha Cloud lah yang kita ada. So yang ini instant, tuan-tuan nampak ada berapa banyak yang running DO, ada berapa banyak, mana yang stop, mana yang terminated, mana yang running, semua kita boleh tahu. Dan ni image hypervisor, contohnya kalau tuan-tuan ada image Ubuntu ke apa ni untuk buat implementation lah, siapa yang tahu cloud dia akan tahu benda ni lah, ada berapa banyak image yang kita dah implement. Dan network, yang ni pun tahu network-network yang ada setiap setiap kali implementation. Contohnya satu projek, mungkin kita ada VLAN dia ataupun cloud LAN dia kan. Kalau konsep dekat on-premise kita panggil virtual LAN lah, VLAN ke apa yang kita buat. So itu yang maksudnya network dekat cloud ni. Kat cloud pun kita boleh buat the same concept juga. So dia punya storage, storan dia, yang ni semua kita ada about 4 terabyte currently. Dan cost lah, okay, kita nampak cost yang paling banyak mana. So yang lain-lain tu sebab cost dia bila kita pakai mahal, jadi kita boleh manage kita punya cost lah. Jadi yang bawah ni tuan-tuan boleh nampak semua sekali log, real time log, apa yang berlaku, apa, siapa yang buat, semualah. Okay, mari kita pergi pada cloud. So yang ini tuan-tuan boleh nampak, ini typical sama, tuan-tuan pergi dekat semua Azure ke apa, tuan-tuan akan nampak benda yang samalah. So daripada sini kita boleh nampak semua sekali cloud kita, cloud Azure, kita ada DO, ni yang multi cloud. Kalau yang lain tu tuan-tuan nampak Azure, Azure je lah dashboard. Ini kita boleh nampak semua. Okay, so semua sekali cloud, cloud Alpha pun kita ada, AWS ada, Google ada, ni on-premise kami, ini Digital Ocean, ini Azure. Semua sekali kita boleh nampak dan kita boleh tahu configuration dia lah. Jadi saya tak show kan sebabnya real time, dan tuan-tuan nampak dia mute key semua. Jadi seterusnya instant dia. So contoh saya nak pergi salah satu projek yang kita buat. Jadi yang ini dia buat tak salah Digital Ocean, satu CPU dan harga dia $5 per month lah. Ini semua kita akan tahulah. Okay, pada sini kita boleh access dekat instant tu. Yang ni real time, dia masuk kepada Digital Ocean punya server dan informasi dia semua kita ada, maklumat dia semua kita ada. Dan daripada sini pun kita boleh terus shell, masuk shell lah, shell in lah kat dalam tu. Okay, okay, alright. So yang ini dan yang ni storan pun sama. Kalau kita tengok storan ni ada 1 gig 200 gig, boleh tahu. So ini semua kat mana kita taruh storan tu, kat region Singapore, semua kita tahulah storan kita kat mana. Okay, seterusnya network pun sama, tuan-tuan boleh nampak network ni, kita ada semua network yang kita buat. Contohnya di AWS ada VLAN dia, network dia sendiri. Dan di sini pun kita boleh lihat detail network configuration dekat tiap-tiap cloud provider kita. Okay, dan yang ini yang saya maklumkan tadi, image dia, kita ada Linux, kita ada Red Hat, semua image-image lah. Yang ni CentOS, Ubuntu, semua image-image OS kita. Dan kita ada pun juga ada subnet lah, tiap-tiap kalau ada network tu dan dia pun ada subnet, macam ni DMZ, semua kita boleh buat. Dan kita boleh nampak dekat sini. Okay, seterusnya log dengan kunci ni standard lah. So yang paling yang lain daripada yang kami buat adalah topology. Okay, yang ini another view untuk tuan-puan tengok. Selalu nampak table, tabula tu semua susah kan, banyak kan. So yang ini senang. So pertama kita collapsekan dulu. So maksudnya ni kita boleh tengok semua sekali cloud provider kita, dan kita boleh tengok apa machine kat dalam tu, apa cost dia semualah. So kalau saya expandkan balik, so kita akan nampak semua server-server storage semua. So let's look at yang ini Azure. Okay, saya hide. So saya hide ni, saya pun hide yang ini. Okay, nampak senang sikit lah, dia dah besar. Okay, so yang ini Azure. So saya tahu Azure saya ada, kalau saya besarkan sikit, saya nampak dia ada Azure service yang kami punya. Tuan-puan boleh nampak anda dekat Azure tadi kan, yang ini. Tapi dekat dalam ni kita boleh discover semua, nampak semua server dia.
Yang ini VM dia, dalam VM tu tuan-puan boleh nampak dia IP address dia apa, dan local IP apa, public IP ada. So ini pun sama. Okay, yang ini kita pakai Kubernetes running tak silap untuk VPC kita. Ini storan. Okay, ini semua kita tahu. Dan ini AWS punya environment pun sama. Tuan-puan boleh nampak, right click, tuan-puan boleh nampak. Daripada sini pun boleh reboot start semua. Instant-instant kita. Okay. Ini on-premise kami. Okay, kalau kita nak nampak yang lain, kita boleh expand kembali. Tuan-puan akan nampak yang ini paling banyak sekali DigitalOcean lah. Ini dulu-dulu projek SMTP relay lah, apa semua kita ada lah dekat sini. Okay. So, ini semua daripada ni another view yang tuan-puan boleh nampak, yang lagi memudahkan lagi daripada tuan-puan. Selalunya bila kita nampak list of contohnya instant kita ni, kalau ada banyak, ada beratus-ratus instant, kita akan nampak banyak. Jadi nak pilih susah, di link dengan siapa kita tak tahu. Yang ni storan dia macam mana, ada 3 VM in one network ke, kita tak tahu. Tapi dengan this view ni kita boleh nampak lah. Okay, so ini atas tuan-tuan dan puan-puan lah macam mana kita nak buat. Okay, the next topology ni sangat-sangat penting. Macam mana kita nak manage kita punya cost. Tu yang saya maklumkan sebelum ni, masalah di cost. Okay, sebagai owner, contoh saya ada satu, ini kita boleh tunjuk lah. Contoh yang atas ni kementerian, yang bawah ni kita boleh buat dia jadi agensi, dan bawah lagi boleh jadi department ataupun menjadi project. So yang ni kita buat simple because kami punya organisasi ni small, jadi kita ada company, lepas tu kita ada department. So kita tak tahu siapa dalam company kami ni yang paling banyak sekali pakai apa, yang pakai kuasa yang banyak lah, mesin-mesin yang banyak. Jadi dari sini kita boleh tahu. So tuan-tuan boleh tengok semua sekali yang ada kat sini. Okay, project ni apa. So selalunya kita akan tahu konsep kita sebab each of team tu akan run a project. Jadi kita tahu project mana yang cost tinggi, kenapa cost tinggi. Daripada sini yang kita boleh tahu yang how kita can optimize the whole environment kita lah. Okay, so ini yang kami buat. Yang ini sangat-sangat penting. Macam saya cakap lah, nombor satu yang tuan-puan kena tengok bila buat cloud ni, cost. Pengalaman kami bila dah ada tools yang kami buat sendiri ni, kita save 75%. Dan kita tahu tak sepatutnya sebenarnya tahu dekat cloud provider A, maybe because of ada egress ni issue, kita tahu dekat kita punya data center local. Kalau maybe storan dekat cloud provider ni murah, kita akan relocatekan storan kita. Jadi kita boleh optimizekan the cost, the implement, dia punya compute power semualah. Jadi dari situ kita boleh nampak. Selalunya kita tak nampak. Jadi kalau ada 3-4 cloud, tuan-puan bayangkanlah. So macam ini pun kita tak tahu sebenarnya ni dia pakai cloud mana semua kan. So, daripada sini baru kita nampak kat bawah ni cloud apa yang dia pakai lah. Okay, so itu saja saya punya ni. Bagi saya tunjukkan slide balik. Okay, so yang terakhir sekali, kalau ada apa-apa soalan, boleh jumpa di Arena Cloud Connect. Tuan-puan boleh, ada team saya akan menunggu kat sana siapa yang ada soalan yang nak lebih lanjut lah. Dan ataupun maaf, salah. Okay, so ataupun tuan-tuan boleh emailkan kami lah, sales@clubconnect. Saya rasa itu sajalah pembentangan saya pada sesi ini. Ada apa-apa soalan? Dear viewers, the floor is open for Q&A. So far belum ada lagi soalan, Cik Nafiah. Okay. Maybe soalan-soalan yang mereka nak tanya sudah terjawab dalam presentation lah kot. Okay. Okay. The presentation bagus, sangat mendalam juga, especially on the egress charges yang Cik Nafiah terangkan tadi itu, memang satu pendedahan yang sangat bagus lah. And then also the option
yang Jaya Nafia bagi ataupun untuk re-platforming apps to move to the cloud. That's a good technique lah actually, right, to solve the financial issue. Ya, betul. Itu yang paling penting lah, especially Jabatan Kerajaan ni, kita nak mohon budget ni memang bukan senang nak dapat. Yeah. So, justification tu sangat penting. So, tidak dapat dinafikan, memang sah lah you ni cloud broker. Sebab you dah dapat menentukan very detail lah about, you know, multi-platform cloud using the UCMP, and you also memartabatkan bahasa Melayu. Betul. You gunakan fungsi application dalam bahasa Melayu, itu satu yang paling bagus lah dalam unified cloud ni. So, I think ada soalan masuk, tengok. Ini menarik features yang highlighted by UCMP. Cuma adakah user highly depend pada UCMP ni nanti ya? Macam mana kalau user nak berpindah ke provider lain? Okay. Macam saya cakap tadi, UCMP ni dia tool saja yang akan manage multiple cloud. So contohnya kalau dekat government sekarang ni yang My Digital tu ada 4 cloud provider kan. Jadi 4-4 cloud provider ni dah memang kita boleh manage. Jadi saya pun tak faham macam mana nak pindah ke provider lain, sebab daripada UCMP tu tuan-puan dah boleh manage semua provider ni. Okay. Dengan Alpha Cloud, kalau tuan-tuan subscribe menggunakan Alpha Cloud, UCMP ni akan diberi terus. Maksudnya dia akan bundle sekali lah. Jadi maksudnya boleh subscribe dia, UCMP yang akan dapat, tuan-puan akan dapat lah, dan boleh manage. So yang pentingnya bukan boleh manage cloud lain, tapi juga on-premise data center tuan-puan. Kita gunakan pendekatan tu nak bantulah. Pengalaman saya bila buat dengan government ni, ada banyak server-server, internal server yang kita nak manage dekat agensi, dekat macam-macam data center, maybe ada yang kat PDSA semua. Jadi boleh gunakan UCMP ni untuk manage. Jadi kita dengan satu konsol saja kita boleh manage semualah. Tapi kalau tak nak pakai boleh lah, tapi tuan-puan kena manage 5 different konsol lah. Itu je beza dia lah. Okay. Ada soalan lain? Okay, Encik Khairul, I think soalan Encik Khairul telah dijawab. Jika perlukan maklumat lanjut, boleh email Encik Nafiah ataupun kunjungi virtual booth untuk dapatkan maklumat lanjut. Okay, sebelum akhir kalau soalan, saya sekali lagi nak berterima kasih kepada penjasa. Nanti boleh panggil kami lagi the next AGM, sebab dah 5 AGM dah kita participate. Dan sekali lagi tahniah kepada semua ahli jawatan kuasa, mereka-mereka yang terlibat dalam menjayakan perjasa kali ni lah. Sebab saya tengok tiap-tiap kali AGM saya involve, tiap-tiap kali tu memang banyak benda lah perjasa punya jawatan kuasa ni sibuk. Tapi kali ni memang lain sikit, saya pun nampak advance lah perjasa kali ni. Dan saya harap apa yang perjasa buat tu akan diteruskan kepada tahun-tahun yang akan datang lah. Itu saja. Okay, as a conclusion for today's session by Encik Anafia, pengurusan API and multi-cloud. Okay, as an agency that is appointed panel of Malaysian government, My Digital Managed Service Provider, Encik Anafia on behalf of Cloud Connect have presented detailed information about UCMP and also importantly about the egress charges and how to solve the issues, and also he demoed some of the UCMP functions that provided by Cloud Connect. So I believe the information given by Encik Anafia is very informative. And for further information, again, please email him
or you can visit is their virtual booth. So again, thank you very much, Encik Anafia, for your explanation and for the time. So hope to see you again and work together in future projects. Thank you very much. Thank you.